Tak dah nampak macam orang kata Maggi mee nulah kan? Orang ni dah kembang. Oh, kalau macam tu lepas ni tak payah duk beli Maggi RM1 lah. Beli Maggi 3 kupang sudah. Betul tak? Mana dah buat kau ada kira bang. Bukan. Jimat lah. Dah apa? Cari apa? Cari ni ada tinggi rupi. Itu nyokok. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap mak eh. Sedap. Hang bubur cabai apa? Bucut. Besar yang jejak ah. Lepas tu cabai. Cabai apa? Dua potong. Cabai pun sebiji-sebiji. Apa? Dia lah orang tu makan saja pun rasa ada garamnya kan. Tak, kicap tu kan rasa. Kita dah rebus dia keluar ambil dah. Apa boleh dikembang ni kembang besar tak? Besar. Besar. Besar? Oh, kita tak nak buat dah. Tapi jangan lama sangat. Nak dia lebih kembang eh. Dia apa celok lah. Tak. Celok kena. Celok tak juga. Sedap mak. Oh, sedap mau. Dia dekat boleh rasa tu. Berarti sekejap. Tak apa. Potong fish ball sikit bubur. Fish ball.